والباز الأشهب سيدي قطب الأقطاب سيدي الشيخ عبد القادر الجيلاني قدس الله سره العزيز. وهذه الحوليات أيها الكرام لها من الخيرات والبركات ما ذكره الإمام أحمد بن حنبل فيما يرويه عن سفيان بن عيينة، وفيما ذكره الإمام الغزالي في كتاب إحياء العلوم الدين في باب ذم الكلام مرفوعا أن عند ذكر الصالحين تنزل الرحمات. ونحن عندما نقيم الحوليات نذكر الصالحين ونذكر الأولياء، وهذا الذكر ينزل علينا الرحمات من الله سبحانه. قال عند ذكر الصالحين تنزل الرحمات، ليس رحمة واحدة بل رحمات. فنحن نجلس في هذه الحولية بنية كيف تنزل علينا الرحمة من الله سبحانه، كيف يعمنا الخير والبركة من الله سبحانه وتعالى. Hadirin yang dimuliakan oleh Allah, pada malam hari ini kita merayakan yaitu salah satu dari wali min auliyaillah, yaitu Hauliyah Syekh Abdul Qadir Al-Jailani yang dikatakan oleh Al-Imam Ahmad ibn Hanbal, yang disampaikan juga oleh Al-Imam Hujjatul Islam Abi Hamid Muhammad bin Muhammad Al-Ghazali, yang disampaikan dikutip inda dzikri salihin tanzil rahmah, ketika disebut nama orang-orang soleh akan turun di tengah-tengah kita rahmat. Ya Allah, rahmati kita semua. Dan disebutkan di situ, ketika disebut nama orang soleh, bukan satu rahmat yang turun, tapi disebutkan rahmat. Rahmat Allah senantiasa meliputi lingkungan kita. يا أيها الكرام، فنجلس نحن عندما نذكر عباد الله الصالحين من الأولياء والعلماء ونذكر الصالحين في حولياتهم، نجلس بهذه النية. عند الرحمة وعند نزول الرحمة يكن الدعاء مستجاب. النبي صلى الله عليه وسلم أمرنا بأن ندعو الله سبحانه وتعالى عند نزول المطر، والمطر رحمة. قال فإن الدعاء عند نزول المطر مستجاب، وهذا المطر هو جزء من رحمة من رحمات الله عز وجل. فأمرنا رسول الله أن ندعو الله لأن الدعاء بذلك مستجاب برحمة واحدة. لكن عند مجالس الصالحين وذكرهم وذكر مناقبهم وقصصهم حتى نسير على الهدي الذي ساروا إلى الله به، قال تنزل علينا الرحمات فتكن كل الدعوات مستجابات بإذن الله سبحانه وتعالى. Hadirin yang dimuliakan oleh Allah, di tempat seperti malam hari ini kita diperintahkan untuk senantiasa memasang niat yang baik. Kenapa? Karena di tempat ini turun rahmatnya Allah subhanahu. Karena di tempat ini, bayangkan bagaimana Nabi SAW gambarkan ketika turun hujan, ketika turunnya hujan, Nabi SAW sampaikan itu mustajabud dakwah. Ketika turun hujan itu doa kita terijabah. Dengan turun hujan doa terijabah. Bagaimana ketika turun rahmat Allah dengan kita menyebut orang-orang aulia, orang-orang soleh, orang-orang yang dicintai Nabiuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Doa di ini majlis pasti mustajab. Doa di ini majlis didengar oleh Allah Subhanahu wa taala. Maka doa kita pasang di ini majlis, doa-doa yang terbaik. وهذه الحوليات لابد نجلس بها بنية ثانية، بل في كل المجالس التي نجلس بها. قال عندما نذكر مناقب الصالحين يكن الهدف من ذلك والنية كيف نسير إلى الله بمثل الطريق الذي ساروا به إلى الله سبحانه. فبعضهم ما وصل إلى الكرامة إلا عندما جاهد نفسه وحصل على المجاهدة الكبيرة.
سيد الشيخ عبد القادر الجيلاني رضي الله عنه. وذكرت هذه القصة من بعض الكرامات الذي وصلت إلينا بالتواتر أن امرأة دفعت ابنها عند الشيخ عبد القادر الجيلاني وقالت للشيخ: خذ هذا الولد حتى يصبح من الصالحين، قم بتربيته. تربية هنا تربية روحية، تربية على الطاعة. قال: فأخذه الشيخ وأخذ يعلمه المجاهدة. فجاءت بعد مدة الأم فوجدت ولدها قد اصفر لونه وقد ضعف حاله وأصبح هزيل ضعيف. ووجدت الشيخ عبد القادر أمامه طبق فيه عظم من الدجاج، فكأنها استنكرت، يعني كيف هذا الولد ما يأكل إلا القليل ويصبح نحيف لا يستطيع أن يمشي. فنظر الشيخ نظرة الولي الصالح هنا إلى المرأة، فأمسك بيده، مرر بيده على طبق الدجاج، على طبق العظام، وقال: بسم الله الذي يحيي العظام وهي رميم. فقامت دجاجة مشوية. فقال الشيخ عبد القادر رضي الله عنه للمرأة: عندما يصبح ابنك مثل ذلك يكن قد وصل إلى مرتبة المجاهدة. يعني عندما يصبح عنده الكرامة أن يحيي الموتى ويصبح العظام لحم، بعد ذلك يصبح قد وصل إلى مرتبة المجاهدة الصحيحة والطريق في الطاعة إلى الله سبحانه وتعالى. فهذه النية، نحن ما نجلس في هذه المجالس أننا نريد استماع إلى مواعظ أو سماع إلى قصائد فحسب، بل لابد نجلس بنية كيف نصبح دعاة أهل طاعة أهل محبة لله سبحانه وتعالى في مثل هذه الحوليات. Hadirin yang dimuliakan oleh Allah, di malam seperti ini bukan hanya sekedar kita hadir dalam peringatan haul beliau saja. Jangan kita sampai hanya bisa berbangga-bangga dengan kita memperingati haul beliau, tapi yang harus kita terapkan, yang harus kita contoh dari beliau, bagaimana Syekh Abdul Qadir Jailani dalam menempuh kehidupan beliau dengan penuh mujahadah, dengan penuh ketaatan kepada Allah, dengan penuh amaliyah saleh, sehingga wasala ma wasal, sampailah Syekh Abdul Qadir Jailani kepada kedudukan yang tinggi yang dikatakan qutbun minal aqtab, puncaknya para wali dari auliaillah. Itu tidak sembarangan, dengan amal, dengan taat, dengan ibadat, dengan mujahadah, sampailah beliau dalam kedudukan yang tinggi. Hadirin yang dimuliakan oleh Allah, pernah suatu ketika ada seorang ibu yang dimana ibu ini memberikan daripada anaknya untuk ngaji kepada Syekh Abdul Qadir Jailani. Ketika diberikan anak ini ngaji ke Syekh Abdul Qadir Jailani, ternyata dididik betul-betul dengan Syekh Abdul Qadir Jailani, dididik mujahadahnya, dididik ketaatannya, dididik ibadatnya, diperhatikan semua sama Syekh Abdul Qadir Jailani. Sampai waktu beberapa tahun, jelang beberapa tahun, ternyata anak tersebut dijumpai oleh ibundanya dalam keadaan anaknya kulitnya sudah seperti menguning, artinya tidak terlalu terurus, badannya kurus, dan sifat badannya ketika ditemui ibundanya dalam keadaan yang lemas. Maka ketika itulah ibunda tersebut melihat sang anak, duhai anakku, ini bagaimana keadaanmu seperti ini, agak sedikit mengomentari keadaan anaknya. Sedangkan dilihat Syekh Abdul Qadir Jailani makan dalam satu nampan, satu nampannya ada ayam. Kalau kata orang Sunda teh ayam bekakak, ayam bekokok, ayam bekakap, ayam nungging, ayam satu. Dilihat ini anak saya makannya kayaknya kurang, badannya kurus, tapi Syekh makan satu nampan penuh, ayamnya utuh. Syekh, bagaimana keadaanmu ini? Maka ketika itu Syekh Abdul Qadir Jailani melihat
duhai Umi, duhai Ibu, ini ayam yang sudah kita makan, yang sekarang hanya tinggal tulang benulang, itu diambil oleh Syekh Abdul Qadir Jailani dengan beliau menyebutkan Bismillahilladzi nuhyil 'idhama wa hiya ramim, dengan nama Allah Subhanahu wa taala yang ketika disebut tulang benulang dihidupkan kembali oleh Syekh Abdul Qadir Jailani. Ketika dihidupkan, ini Syekh Abdul Qadir menyampaikan, duhai ibunda, kalau anak ibu yang dititipkan ke saya sudah bisa sampai ke makom menghidupkan tulang sampai hidup menjadi ayam, barulah anak ibu sampai, baru bisa seperti saya makan enak seperti ini. Jadi hadirin yang dimuliakan oleh Allah, derajat yang beliau tidak didapatkan dengan cuma-cuma. Derajat yang beliau ambil merupakan derajat mujahadah, ibadah, ta'ah. Jangan sampai kita sesekali berharap dapat kemuliaan karamat tanpa kita bermujahadah kepada Allah Subhanahu wa taala. فكيف في هذه المجالس نجلس بهذه النيات المباركة في الحوليات حتى لا نطيل عليكم. نجلس بنية كيف ندعو الله عند نزول الرحمة وكيف نقتفي أثر الصالحين. فالحوليات مقصدها الاقتداء والتأسي بعباد الله الصالحين. ربنا قال في سورة يوسف بعد ذكر قصة يوسف عليه السلام أن هذه القصص المراد بها العبرة والعظة والاقتداء بأهل القصص من الصالحين حتى نحصل على الفائدة ونكن من أهل العقول الصحيحة. ثم بين ذلك في سورة الأنعام فقال أولئك الذين هداهم الله فبهداه مقتده. أولئك الذين هداهم الله، الصالحين الذين ماتوا على طريق الصلاح والولاية الحقة، قال هؤلاء اهتدوا بهداية الله ونارت طريقهم بنور الله فبهداه مقتديه، أي بالهدي الذي ساروا إلى الله عليه لابد أن نسير ونقتدي بهم ونهتدي بهديهم. عندئذ قال نمشي على طريق الهداية، نمشي على طريق الفلاح وعلى طريق الفوز. فنسأل الله عز وجل أن يجعلنا وإياكم من عباده الصالحين وأن ينفع بنا وبكم وأن يجعلنا وإياكم من أهل الطاعة. آمين. وأن ينزل علينا البركات والرحمات. آمين. ببركة هذه الحوليات وهذه المجالس المباركات. آمين. وأن يصب علينا وعليكم الأرزاق صبا، وأن يجعل هذه البلاد أندونيسيا ببركة هذه المجالس المباركة بلد آمن مطمئن سخاء رخاء وسائر بلاد المسلمين. آمين يا رب. Hadirin yang dimuliakan oleh Allah, di tempat majlis yang seperti ini yang harusnya kita sangat-sangat kita tanamkan adalah niat kita ngikutin jejak Syekh Abdul Qadir Jailani, setapak demi setapak, sedikit demi sedikit kita dengarkan daripada cerita wali-walinya Allah, orang-orang yang dicintai Allah, orang-orang yang dicintai Nabi Yuna Muhammad. Maka kita ikuti bagaimana Allah Subhanahu wa taala sampaikan dalam Al-Qur'an, ulaikal ladzina hadahumullah fabihudahum muqtadi. Merekalah orang-orang, merekalah Syekh Abdul Qadir Jailani, merekalah yang kita sekarang hauli daripada kekasih-kekasihnya Allah, yang kita dengarkan ceritanya, yang kita dengarkan riwayat hidupnya, sehingga kita ikuti perlahan demi perlahan, setapak demi setapak, sejengkal demi sejengkal, sedikit demi sedikit, untuk sekiranya kita bisa di bawah gerbong mereka, orang-orang yang dicintai Allah Subhanahu wa taala. Maka hadirin yang dimuliakan oleh Allah, tidak diadakan majlis seperti ini kecuali untuk kita mendengarkan daripada pelajaran-pelajaran orang-orang yang dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala. Maka dari itu berkahnya kita duduk di ini majlis, barokahnya kita kumpul di ini majlis. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala turunkan kepada kita rahmat. Mudah-mudahan barokah majlis yang kita duduki, yang kita sebut nama para aulia-aulia Allah, Allah Subhanahu wa taala berikan keamanan di lingkungan kita. Amin. Amin.
Dan mudah-mudahan barokah kita kumpul, barokah kita selawat, barokah kita sebut kekasih-kekasih Allah. Allah jadikan Indonesia kita damai, tentram. Yang hadir Allah subhanahu wa ta'ala berikan rezeki yang banyak. بارك الله فيكم وجزاكم الله كل خير. أنا لا أريد أطيل لأنه نريد نستمع صلوات. تحب صلوات؟ ما شاء الله سوارة منتول. هذا السوارة في صلوات منتول. منتول منتب. لنجت أتوا صلوات. صلوات. ما شاء الله يريد صلوات. صلوات أبا. كامارون أتوا ما شاء الله حفل صلوات ألمتي Anak soleh. ألمتي ما شاء الله حفل هذا في إندونيسيا ألمتي. يلا يا حضرة تعال بجانبي أنت هنا. فأنا أبدأ وأنت تكمل. أو أنا أبدأ. ما شاء الله. تفضل. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد عذرا رسول الله إن قصرت في وصف عذرا حبيب الله عذرا حبيب الله إن قصرت في وصف فإن جمالكم لن يوصفا جاءت قديما ذرة من نوركم جاءت قديما ذرة من نور جمال محمد قد جمل الرحمن قد جمل الرحمن منها يوسف والله والله لو
محمد تفجرت أنواره للبدر ولا واختفى قمرون قمر سيدنا النبي قمر وجميل لامبو انفون يلا وجميل سيدنا النبي وجميل قمر سيدنا النبي قمر وجميل سيدنا النبي وجميل وكف المصطفى كالورد Lampunya dihidupin, yang punya HP flashnya dinyalakan. وإثرى يبقى إذا مست أيادي الله وكف المصطفى كالورد نادي الله وإثرى يبقى إذا مست أيادي الله HP-nya dikeluarin semuanya, yang belakang HP-nya. عبادي وعم نولها كل العباد وعم نوى كل العباد حبيب الله يا خير الورى يا قمر سيدنا النبي قمر وجميل سيدنا النبي وجميل